Ekosistem hutan bakau di Sabah merupakan yang terbesar di Malaysia, merangkumi lebih kurang 367 ribu hektar ataupun 60%, dan terdiri daripada hutan simpanan kekal, hutan bakau perikanan, hutan bakau tanah kerajaan dan hutan bakau taman-taman Sabah. Hutan bakau yang terletak dalam hutan simpanan kekal adalah tertakluk kepada Enakmen Hutan 1968 dan diurus secara mampan oleh Jabatan Perhutanan Sabah dan telah diklasifikasikan kepada beberapa kelas hutan simpan utama seperti hutan simpan perlindungan, hutan simpan dara, hutan simpan lipu, hutan simpan bakau dan hutan simpan hidupan liar. Sebagai makluman, kawasan Ramsar yang terbesar di Malaysia iaitu Ramsar Kinabatangan adalah terangkum dalam kawasan hutan simpan. Inventory hutan bakau di Sabah yang telah dijalankan pada 2005 menunjukkan hampir 3,300 hektar telah terganggu dan memerlukan pengurusan bersepadu seperti pemantauan sempadan hutan bakau, penanaman semula dengan spesies bakau yang sesuai serta pengkayaan tanaman yang berterusan. Sehingga 2019, Jabatan Perhutanan Sabah telah memulihkan lebih kurang 1,450 hektar hutan bakau yang telah terganggu sejak 2006 melalui aktiviti penanaman semula dengan peruntukan dana daripada Kerajaan Persekutuan dan Negeri serta sokongan dan kerjasama daripada beberapa kumpulan NGO tempatan dan antarabangsa seperti International Society for Mangrove Ecosystems, ISMI. Maklumat kehidupan dan sosioekonomi masyarakat tempatan khususnya yang tinggal di pesisiran pantai yang bergantung penuh kepada sumber asli ekosistem hutan bakau di Sabah masih kurang. Oleh demikian, pengurusan lestari untuk memaksimumkan dan menaik taraf infrastruktur utama dan disokong oleh kegiatan penyelidikan hutan bakau berkaitan stok karbon, kepentingan serta keberbagaian flora dan fauna bakau di Sabah perlu diperluaskan dan ini akan merangkumi bidang sosioekonomi bagi memastikan sumber dan bekalan hidupan marin sentiasa berkekalan. Amalan kegiatan eksploitasi hidupan marin perlu dikawal berdasarkan pematuhan undang-undang yang jelas. Selain itu, potensi ekopelancongan bercirikan keindahan alam semula jadi dan keunikan ekosistem hutan bakau melalui aktiviti pemerhatian kelip-kelip, hidupan liar, sukan memancing dan sebagainya perlu digalakkan kerana semua aktiviti mesra alam ini secara tidak langsung turut menjadi pemacu kepada peluang sosioekonomi di kawasan hutan bakau khususnya di Sabah dan amnya di Malaysia.